suka terindu, you got the I miss you, samalah maknanya tu. Everybody tahu, you orang putih, I orang Melayu. Putih kulit kamu, hitam kulit aku, no problem with kata you. Aku cinta kamu, kamu cinta aku, you love me, I love you. I want to use tangan, you nak pakai sudu, you don't like belacan, I tak berkenan keju. Mula-mula tahan, lama-lama jemu. Whatever you do, whatever I do, I am tak patuh, itik tak sudu. What doing you, and what talking you? I don't know sepatah haram, yang I tahu yes, no, alright, thank you. Itu je. Kata rindu, you kata I miss you, samalah maknanya tu. Everybody tahu, you orang putih, I orang Melayu. Putih kulit kamu, hitam kulit aku, no problem with kata you. Aku cinta kamu, kamu cinta aku, you love me, I love you. I want to use tangan, you nak pakai sudu, you don't like belacan, I tak berkenan keju. Mula-mula tahan, lama-lama jemu. Whatever you do, whatever I do, ayam tak patok, itik tak sudu. What doing you, and what talking you? I don't know sepatah haram, yang I tahu yes, no, alright, thank you. I don't care what you want to do. You don't care what I want to do. But whatever you and I do, remember you. I love you.
pagi-pagi tak mudah menanti. Bukan nak cari kopi, nak tanya pasal subsidi. Hai, belum sempat sarapan, dah ada pula panggilan. Kaum kerabat orang kanan nak minta surat sokongan. Jam baru pukul 8, YB kena lawat kawasan. Tapi di tengah jalan pengundi tahan minta bantuan. Disambut dengan kumpan, ayam tik pun banyaklah tumbang. Kemudian ditunjuk berjalan berlubang, disuruh YB segera timbang. Pada waktu tengah hari, ada pula jemputan kenduri. Kalau YB tak pergi, silap-silap nanti kurang undi. Hai, dalam sibuk-sibuk, orang sakit YB jenguk. Hai, teruk ke tak teruk, poket tetap YB kena selong. Ketika awal petang, ada satu sidang. YB tak boleh tak datang, takut nanti kerusi terbang. Sebelum senja ke padang bola, YB dijemput sampaikan piala. Sambil tu mereka bertanya, jersey baru kami hai macam mana. Habis berceramah, kampung lain YB singgah. Bukan sekadar menjengah, tapi nak tinjau masalah. Walau dah lenguh badan, YB balik ke cawangan. Ditanyanya orang harapan, apakah strategi lawan. Lewat malam di gerai tepi jalan, YB berembun melayan kawan-kawan. Dengar pendapat, dengar pandangan, sambil tu kenalah belanja makan. Sewaktu YB balik, burung hantu pun rasa pelik. Isteri sendiri dah tak lara celik, anak-anak pula dah lama tergolek. Selepas YB mandi, YB delik itu dan ini. Kemudian picit-picit dai sendiri, cari jalan nak tolong pengundi. Hingga dini hari, YB tak tidur lagi. Esoknya pagi-pagi, dah ada tamu menanti. Assalamualaikum YB.
Punai Raja Ali. Kakap udang, udang ku tangkap lepas. Di mana diam bujang, lari kau lekas. Apa yang kita nak main ni? Nak main osom ke nak main ram-ram rit? Dua-dua tak mahu, ha? Habis apa yang kita nak main, ha? Kita main bang selebu lah, ha? Bang selebu dah main dulu, ha? Habis siapa yang kita nak main, ha? Main cok-cok kendung lah, ha? Cok-cok kendung, cok-cok kendung lah, ha? Baik, ha? Cok-cok kendung, kendung menali-nali. Terempap daun jagung, anak punai Raja Ali. Kap-kap udang, udang ku tangkap lepas. Di mana diam bujang, lari ligau lekas. Tam-tam bubuk, sederet tangga lima. Mata bedil, mata paku, mata belakang tangkap satu tangga. Napingnya mak pinang selemah. Sudah naik bingung,
suaminya datang dia rujuk kembali. Sudah baik tak bertengkar lagi. Minah sudah naik meradang. Selalu Minah saja bilang sayang. Terus Minah minta surat cerai. Gila talak pun sudahlah sampai. Sudah bercerai Minah termenung. Pikiran kusut sudah naik bingung. Suaminya datang biar rujuk kembali. Sudah baik tak bertengkar lagi. Madang Minah tak bertengkar lagi. Cari makan untuk kini dan masa depan. Ingat mengingat kita amalkan. Kerana kita sama cari makan. Buah cempedak di luar pagar. Siapa hendak mari belajar. Semakin banyak yang kita tahu, rupanya banyak lagi kita tak tahu. Kita sepakat, kata sepakat. Kecil pangkat, besar pun pangkat. Buat kerja sama dibuat. Mutu kerja dapat ditingkat. Dalam banyak, banyak ijazah. Paling mudah, lulus PhD. Tindakan cepat sebelum parah. Itu penyakit hasad dengki. Kurang bekerja, banyak bercakap. Pasti kerja tidak lengkap. Tetapi jangan pula tak bercakap. Kalau kerjanya juru cakap. Apa hal pula juru cakap tak nak bercakap. Kita sama cari makan untuk kini dan masa depan. Ingat mengingat kita amalkan. Kerana kita sama cari makan. Buah cempedak di luar pagar. Siapa hendak mari belajar. Semakin banyak yang kita tahu, rupanya banyak lagi kita tak tahu. Sepakat, kata sepakat. Kecil pangkat, besar pun pangkat. Buat kerja sama dibuat. Mutu kerja dapat ditingkat. Dalam banyak, banyak ijazah. Paling mudah, lulus PhD. Tinggalkan cepat sebelum parah. Itu penyakit hasad dengki. Kurang bekerja, banyak bercakap. Pasti kerja tidak lengkap. Tapi jangan pula tak bercakap. Kalau kerjanya juru cakap. Apa hal pula juru cakap tak nak bercakap. Kita sama cari makan untuk kini dan masa depan. Kita sama cari makan untuk kini dan masa depan. Untuk kini dan masa depan. Kita sama cari makan. Untuk kini dan masa depan. Kita sama cari makan.
makan untuk kini dan masa depan. Kita sama cari makan. Sama gembira di karaoke, ada minta teh, dapat kopi, oh, walau letih tak pula nak tidur. Ada yang dah oke, last minute tak oke, kepala pusing, mata jadi kabur. Modal sudah habis belanja, beli rumah, beli kereta, projek terbengkalai pula, mulai cakap sorang-sorang. Aku punya pantun, aku punya suka lah. Ofisnya pun hebat, semuanya lengkap. Pinjam berjuta-juta, bisnesnya pun tegap. Untungnya belum tentu, modalnya dah lesap. Pikirkan hutang bank, bersama gembira di karaoke. Modal sudah habis belanja, beli rumah, beli kereta, projek terbengkalai pula, mula cakap sorang-sorang. Ofisnya pun hebat, semuanya lengkap. Pinjam berjuta-juta, bisnesnya pun tegap. Untungnya belum tentu, modalnya dah lesap. Pikirkan hutang bank, asa. Okay. Pasti menjadi usahawan mahir. Okey? Jangan tak okey pula. Sikap
வந்த நேரமடா பொண்ணு ஓவியம் போல் இருப்பா இருப்பா குளிர் உள்டைய போல் நடப்பா நடப்பா கள கலப்பா அவ சிரிப்பா தள வலிப்பா புது மக்களுக்கு நல்ல யோகமடா அந்த மண மங்கள் தான் வந்த நேரமடா Mm-hmm.
Masa bercinta, amboi pandai sungguh dia hias diri. Bila dah kawin, nak sikat rambut pun dah tak reti. Masa bercinta, mata sering bertentang mata. Bila dah kawin, nak jeling sikit pun tak selera. Ya nasib, ya nasib, ya nasib, ya nasib. Nasib, nasib, nasib. Bukan saja nak cari salah, apalagi nak bersyarah. Sekadar ingin nak bertanya, mengapa begini jadinya. Masa bercinta, dia berkata, ai tak pandang harta. Bila dah kahwin, macam-macam pula dia. Bukan saja nak cari salah, apalagi nak bersyarah. Sekadar ingin nak bertanya, mengapa begini jadinya. Bukan saja nak cari salah, apalagi nak bersyarah. Sekadar ingin nak bertanya, mengapa begini jadinya. Deo, ode, deo, deo, de, deo, ode, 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 deo. Nasi tak dingin, orang tak hendak, aku tak pingin. Pesan orang tua-tua, jangan lebih sudu dari kuah. Elok-elok ada orang suka, terus orang jadi menyampah. Gigi tak gosok, mulut berbau, rezeki tak masuk pada muka kamu. Pesan orang tua-tua, kumpul harta sebelum tua. Takut nanti bila dah tua, kena hantar rumah orang-orang tua. Makan tak lalu, tidur tak lena. Ingat masa lalu, menyesal tak guna.
pandang harta, tapi kalau dapat yang apa-apa, tak payah kawin pun tak apa. Bukan pilih sangat, tapi pilih juga. Kalau dah merempat, mak bapak pun tak suka. Here we go.